Yang kedua ialah omega. Omega ni dia ada beberapa fungsi yang bagus. Pertama, dia anti radang. Anti radang maksudnya dia anti bengkak, anti inflamasi. So kita gatal, anak kita gatal rasa pedih tekak sebab radang lah, berlaku radang. So berlaku radang dia selalu batuk lah. So dan kadang-kadang bukan saja batuk tapi ada kahak juga. Bila kata amal omega, kahak tu boleh cair tau. Tapi ada teknik pengambilan ni lah. Nanti saya akan ajar. Dan sampai produk nanti saya akan ajar macam mana nak cairkan kahak tu. Dan omega ni dia cuba ambil daripada sumber minyak ikan. Sebab EPA dan DHA dia tinggi. Yang kami supply adalah 90% EPA dan DHA. Maksudnya tinggi lah kat pasaran. Paling tinggi. Dekat pasaran ada 40 ke 60% saja.